Perikatan. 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 Takbir. Hadirin hadirat dipersilakan untuk kembali mengambil tempat duduk masing-masing. Hadirin dan hadirat dirahmati Allah sekalian, bagi membuka tirai ucapan majlis yang penuh gilang gemilang pada malam ini, mari sama-sama kita ikuti ucapan sulung daripada Yang Berhormat Saudara Wong Siazen, Pengerusi Parti Gerakan Negeri Kedah, yang juga merupakan ahli Dewan Undangan Negeri Kulim yang baru saja dipilih menewaskan pencabar yang daripada parti lawan semalam. Dengan segala hormatnya kepada Yang Berhormat, majlis mempersilakan. Okey. Terima kasih saudara pengerusi majlis, juga merupakan rakan seperjuangan saya dalam Pemuda Perikatan Nasional Pusat, iaitu Yang Berhormat Ustaz Afnan Mimi, Ahli Parlimen Al-Ustaz. Yang Amat Berhormat Dato' Sri Haji Muhammad Salusi Makno, Pengerusi Perikatan Nasional Negeri Kedah, Pengarah Pilihan Raya PAS Pusat, hero kita, satu tepukan kepada beliau. Yang Berhormat Dato' Haji Awang Solahuddin bin Hashim, Ahli Jawatan Kuasa PAS Pusat. Yang Berhormat Dato' Haji Muhammad Suhaimi bin Haji Abdullah, Pengerusi Bersatu Negeri Kedah, Ahli Parlimen Langkawi. Yang Berhormat Dr. Ahmad Fakhruluddin bin Fakhrul Haji, Timbalan Pesuruhan Jaya 2 PAS Negeri Kedah, Ahli Parlimen Kuala Kedah. Syed Muhammad Rodi Abdul Rahman Al-Hafiz, Ketua Dewan Ulama PAS Kedah. Ustaz Nasrun Osman, Ketua Dewan Pemuda PAS Negeri Kedah. Tuan Haji Muhammad Hilmi Abdul Wahab, Pengarah Pilihan Raya PAS Negeri Kedah. Yang Berhormat Ahli-Ahli Parlimen, Yang Berhormat Adun-Adun, Pimpinan Perikatan Nasional Peringkat Negeri dan Kawasan, rakan-rakan seperjuangan, sahabat-sahabat anggota jentera, penyokong-penyokong Perikatan Nasional, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang saya hormati, kasih dan saya hormati, sayangi dan kasih sekalian. Salam sejahtera, selamat malam, salam prihatin, bersih dan stabil, salam PN tetap best. Apa khabar semua? 33 lawan 3, baik ke tidak baik? Baik ke tidak baik? Baik ke tidak baik? Terima kasih. Saya berasa syukur kerana dapat bertemu dengan tuan-tuan dan puan-puan dan penyokong-penyokong Perikatan Nasional pada malam ini. Parti Gerakan Rakyat Malaysia telah ditolak oleh rakyat selama 10 tahun sejak 2013. Dan kini kami Parti Gerakan Rakyat Malaysia telah kembali ke pentas politik di bumi Kedah Kulim ini. Dan emosi saya tidak dapat digambarkan dengan perkataan. Dan kinilah saya perlu menggalas tanggungjawab untuk memastikan undi kepada kita Perikatan Nasional tidak akan sia-sia berikut sahaja. Setuju tuan-tuan? Jadi seterusnya saya ingin mengambil peluang ini untuk mengucapkan terima kasih kepada para mundi yang memberi sokongan dan memberi undi kepada kami Perikatan Nasional, terutamanya warga penduduk kawasan Kulim. Okey, saya tidak ambil mudah. Saya tidak ambil senang ke atas kepercayaan dan sokongan yang diberi kepada kami Perikatan Nasional, sebab saya tahu bukan mudah untuk menaruh harapan walaupun satu undi. Selain daripada itu, saya ingin mengambil peluang ini, mengambil kesempatan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada seluruh jentera Perikatan Nasional yang terdiri daripada Parti PAS Bersatu dan Parti Gerakan Rakyat Malaysia, kerana seluruh jentera Perikatan Nasional telah menyempurnakan aktiviti-aktiviti kempen dan menjalankan gerak kerja persiapan sehingga kita mencapai kemenangan di negeri Kedah ini. Satu tepukan kepada semua. Dan saya juga selalu mengingatkan diri, kemenangan ini bukan mihak kepada saya sendiri atau individu sahaja. Ini merupakan hasil dan kemenangan daripada seluruh jentera Perikatan Nasional, termasuk ahli jawatan kuasa jentera pilihan raya DUN masing-masing. Satu lagi, satu tepukan kepada semua. Sekali lagi. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Dan
Parti Gerakan Rakyat Malaysia dan saya mencapai kemenangan di N35 Dun Kulim ini. Dan ini merupakan satu bukti yang kukuh kepada seluruh netizen, seluruh rakyat Malaysia bahawa PAS tidak pernah pun memperendahkan rakan komponen parti dalam Perikatan Nasional kerana kita mementingkan perpaduan dan hubungan silaturahim di antara rakan komponen parti. Setuju tuan-tuan? Walaupun kekurangan dalam komunikasi di antara parti mestinya ada, tetapi semua kita ini perlu mengambil sikap husnuzon. Setuju tuan-tuan? Tadi terlalu banyak tomahan telah dilontarkan kepada PAS. Tetapi dengan mata saya sendiri, saya lihat dengan mata sendiri dengan betapa mulanya antara kerjasama kami Parti Gerakan Rakyat Malaysia dengan PAS atas semangat Perikatan Nasional. Tak ada tepukan ke? Jadi sejak penyertaan Gerakan Keperikatan Nasional, inilah hubungan kerjasama yang paling erat gerakan terutamanya di Kedah dalam Perikatan Nasional. Akhir sekali saya ingin berterima kasih kepada semua yang memberi sokongan dan saya tidak akan menghampakan hampa semua. Dan di sini saya ingin menamatkan ceramah saya dengan sebuah pantun lagi. Saya mau tengok handphone dulu. Pucuk janggui, pucuk ubi, buat kerabu makan dikongsi. Sudah elok kerajaan Sanusi. Madani ke, mari kita tendang ke tepi. Perikatan, perikatan, perikatan. Sekian, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan.